Dalam pada itu, Kerajaan Negeri Terengganu menyambut baik keputusan Kerajaan Persekutuan meneruskan projek ECRL. Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mohtar yakin projek itu mampu melancarkan pertumbuhan ekonomi dan memberi impak positif kepada sosial penduduk setempat. Menurut beliau, kewujudan 6 stesen ECRL di negeri itu juga mampu menjadi pemangkin ekonomi kepada masyarakat sekitarnya. Secara langsung tidak ada, cuma yang kita usahakan sekarang ini ialah mewujudkan konsortium kontraktor-kontraktor dan penunda-penunda tempatan. Tempatan ini maksudnya negeri Terengganu lah. Supaya kita bagaimana kita nak facilitate, kita nak bantu mereka supaya mereka ini boleh terlibat dalam aktiviti ekonomi pembinaan ECRL. Syarikat kontraktor tempatan dan GLC di Terengganu perlu merebut peluang menjadi antara penyumbang 40% penyertaan kontraktor tempatan dalam konsesi itu.